semalam kot saya dapat phone call saya dah tahu lah tu scam Sebab dia nak cakap lah Ada barang-barang mencurigakan Okay yeah. Nanti dia akan panggil polis lah yeah, yeah. Dia akan takut-takutkan kita Jadi memang sebenarnya Kita kena akui jugalah Faiz Bahawa dekat uh, banking ni Scam ni memang wujud kan Sebenarnya Betul-betul How scams work sebenarnya Assalamualaikum semua Kembali lagi ke dalam kita punya podcast Iaitu FNN Podcast Sekarang ni dah masuk episod yang ke-23 Betul kan Faiz? Betul, 23 Hari <laughs> tu kita ada silap Kita ingatkan previous episode 21 Pernyata 22 hmm, 22. Nah, 23, 23 ni 23 lah Okay, uh, previously, uh, Faiz, apa khabar sekarang? Uh, apa projek terbaru ke Faiz? Okay ke? Alhamdulillah, uh, hmm. going forward, walaupun bulan puasa, ada projek-projek juga dipanggil ke sana kemari, it's gonna be tiring tapi kita buat je lah. Najib, hmm. how about you? Saya pun sama, ada juga uh, projek uh, terbaru yang mungkin saya akan kena ke KL. Jadi, macam Faiz cakap lah, kita jangan jadikan bulan puasa ni sebagai alasan. Betul, <laughs> kalau datang KL tu jangan lupa datang studio kan, eh? kita buat live podcast sikit yep. sekali. Okey Faiz macam mana dengan kita punya uh, episod lepas kita ada cerita pasal a uh, dividen EPF eh iaitu 5.5% hmm. syariah konvensional uh, conventional dan juga 5.4% dan kita pun ada cerita sikit sentuh sikit lah pasal ringgit uh, cuma untuk episod kali ni kita sentuh lagi sebab ada update terbaru Faiz. Betul pasal OPI. Mmm eh? yep tapi uh. kalau cakap pasal EPF tu eh hmm. uh, memang ramai orang bergaduh eh surprisingly Dividend naik pun bergaduh juga. Beradu tapi, juga. I faham kenapa hmm. dia orang tak puas hati ni lah. Yep. Hmm. Uh, yang pegang akaun konvensional kata DP naik sikit je lah from 5.35% tahun lepas jadi 5.5%. Naik, yep. it's nice. Tapi, rupanya bila orang naik, yang orang lain naik walaupun tak naik setinggi kita tapi boleh jadi jealous jugalah daripada 4.75% untuk akaun syariah pada tahun lepas tapi yeah. tahun ni naik jadi 5.4% daripada kadar pulangan Walaupun 5.4% itu lagi rendah berbanding dengan 5.5% Tapi ada tidak puas hati tu uh, Di mana kenaikan satu kumpulan ni kurang daripada kenaikan satu kumpulan lagi ha, Ni pelik sikit ni, ni psikologi ni <laughs> yeah. Lagi satu, uh, expectation seorang juga Faiz uh, Daripada feedback-feedback hmm, yang kita nampak setakat ni eh. Ramai orang Hanya expect tahun. lah mungkin uh, dia dapat 6% ke dividend kan <laughs> tapi 5.5% so uh, dia tidak seperti yang digambarkan lah sebab sebelum ni kan EPF kata investment income dia orang naik semua kan. Uh, dia apa hmm. ni dia orang punya dana aset semua naik so dia orang expect uh, more than that lah uh, jadi kalau kita tengok dekat peritakan berita pun sama ramai yang you know dia orang rasa mungkin lebih boleh-boleh bagi lebih daripada itulah. Itu itu isu EPF sebab I, I think eh, uh, EPF bila ada okay, quarterly dia kena announce kan. Tapi yeah. dia announce dengan caveat lah dia kata uh, mark to market contohnya. So, tapi dia dalam hati dia mesti takutnya bukan apa hmm. memang market to, market to gains tapi selagi dia tak realizekan profit tu dia tak boleh bagi dividend on that profit lah hmm. uh, so dia macam bila dia announce all those things eh, daripada quarter 1 quarter 2 quarter 3 quarter 4 tahun lepas eh, dia mesti rasa resah ni orang mesti expectation tinggi ni uh, tapi dia tahu dia tak boleh bagi banyak sangat selagi dia tak dispose of those assets uh, so yeah. dia jadi conundrum dia lah uh, patutnya communication patutnya boleh kata kena tekankan ini memang ada kenaikan tetapi dividen ni tak subject di debit kepada, kepada, uh, kepada gains tak, tak, 100%, 100%. ya yeah. sebab a um, ialah kan m um, expet epf ni dia nak Announce tentang dia punya uh, investment income semasa pun dia sebab salah. Kalau <laughs> kata <laughs> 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 announce, <laughs> orang expect. Tapi kalau dia tak announce, orang nak tahu. Eh, macam mana setakat ni EPF punya performance? ah Kan, macam itulah. Dia ada dilema <tuk> dekat situ lah. Conundrum yeah, Yes, yes, dilema, yes. Conundrum. Betul lah. Okay, Nazri. Uh, so, um, topik kali ni tadi Nazri ada sebut sikit eh. Tadi yeah. Nazri ada sentuh lah. I pun cakap lah OPR. Uh, OPR ni... Dia punya news adalah OPR tak naik. Betul? Ya, yeah. yeah, betul. So, Malaysia's OPR unchanged at 3%. So, 3% ni dah agak lama eh, dah I think dah dekat setahun ke dia 3% ni. I think last update ialah pada bulan Mei tahun lepas. Kalau tak salah tahun saya lepas dia itu naik last daripada 2.75 jadi 3%. Alright. Uh, okay, basis before point. we ponder lagi, before kita pok lagi this issue, untuk our audience yang belum tahu lagi, belum faham lagi secara sepenuhnya, Apakah itu OPR? Boleh tak uh, Nazri explain OPR tu apa? Efek dia kepada kita sebagai consumer dan juga uh, update sikit lah prestasi ringgit ni. Okey, OPR ni saya cuba explain dalam bahasa ringkas lah. Seringkas-ringkasnya <coughs> dan juga supaya orang boleh faham lah. OPR ni sebenarnya dia adalah overnight policy rate dan juga kadar pinjaman antar bank lah. Bank ni pun dia punya duit, dana pun tak cukup. Sebenarnya kalau katalah contohnya pada satu hari tu dia terlalu banyak memberikan loan sebab kita tahulah bank kan dia dapatkan dia punya income kan daripada loan kan. Jadi sometimes dia akan bagi loan ya prestasi loan dia agak baik dan dia tak dapat nak maintain certain cash level eh dekat dia punya bank tu yang mana ditetapkan oleh BNM dalam uh, bentuk statutory reserve requirements lah. Jadi bila cash reserve ni dia orang tak cukup dia orang kena pinjam lagi daripada bank yang lain dekat situlah dia kena charge uh, interest yang kita panggil sebagai OPR. Jadi bila hmm. uh, interest pinjaman antara bank ni naik, apa dia buat? Macam biasalah, uh, iaitu dia orang, dia orang akan transfer kenaikan kos ni iaitu kepada kita punya retail customer. So that's why lah every time uh, bank uh, apa ni bank negara naikkan dia punya OPR tu, eventually dia akan hit kita lah. Cuma kalau kita tengok dia punya kadar kenaikan tu tak sama antara bank-bank lah sebab bank ni pun dia kena kira dia punya dia punya profit margin pun berbeza lagi satu dia pun kena tengok jugalah. ada customer yang uh, loyal eh kepada dia mungkin dia akan bagi interest yang lebih kompetitif uh, tapi mm -hmm. in overall kita boleh expect lah every time kalau bank negara naikkan OPR dia sebenarnya akan naikkan uh, kita punya interest jadi kita kena bayar yang lebih tinggi untuk kita punya monthly installment lah dan lagi satu Faiz yang terbaru mm -hmm. eh Ah, uh, ini agak menarik sikit kalau kita tengok dari segi prestasi ringgit. Hmm. Ringgit sekarang ni dah naik eh daripada RM4.80 masa kita cakap podcast kita hari tu, I think dalam RM4.78. RM4.80. Ya, dia jadi the thumbnail and that podcast hmm. episode was so uh, the popular the most popular lah most dalam popular kita punya lah. podcast ni. Yep. <laughs> hmm. Dan hari ni Faiz dah pergi kepada RM4.68. RM4.68 uh, so, okay. uh, so dia memang mengukuh dengan begitu agak hebat sekali lah uh, Tapi kita mm -hmm. kena faham juga Faiz eh? Pengukuhan di dalam ringgit ni Seperti mana yang kita jangka dia adalah secara artificial lah uh, mak Maksudnya mm -hmm. dia bukan secara fundamental Maksudnya mm -hmm. ialah BNM Dia buat something untuk kukuhkan ringgit ni uh, Boleh explain the something tu tak? Okay, uh, dia ada buat dua concerted effort lah Dia panggil kita panggil sebagai concerted effort Iaitu tindakan bersama Yang pertama adalah Dia gunakan result dia Untuk beli balik ringgit mm -hmm. uh, Macam yang dia announce Yang kita panggil sebagai ringgit intervention lah uh, Jadi dia mm -hmm. ambil result dia Dia beli oversupply ringgit ni Jadi ringgit akan naik Itu yang pertama Yang kedua pula Apa dia buat adalah Dia uh, minta kerjasama dengan GLC dan juga GLIC untuk repatriate uh, earnings hmm. eh ataupun profit kembali ke Malaysia. Uh, so hmm. dua benda ni measures ni yang sekarang ni dia buatlah dulu Faiz, dulu Faiz. Hmm. Dia ada buat lagi satu measures. Measures dia adalah dia akan arahkan kita punya pengeksport-pengeksport ni untuk bawa balik uh, keuntungan tu kepada Malaysia lah. Cuma sejak tahun 20 Dua satu kalau tak salah saya Bila BNM liberalize kita punya Forex administration rules Dia dah mm -hmm. tak so, uh, Dia dah tak buat lagi lah benda macam tu Because Bila dia liberalize ni Dia expect uh, Kita punya FDI akan naik Kita punya Kita open up lah kita punya market kan Dan mm -hmm. juga investment kita akan naik So Dia dah tak buat lagi macam tu Sejak dia liberalize Tapi Dia dah tak boleh control uh, Exporters kita Tapi dia still have Some sales kepada kita punya JLC dan juga JLSC lah. Okay, two things nak tanya lah Nazri. Awan there's dari segi intervention tu, um, dia gunakan reserve. Bank negara yeah. punya reserve. So, berapakah kita punya reserve sekarang ni? And and bukankah kalau the amount of reserve tu kurang dari satu tahap tu, Speculators akan bermula speculate lah. Itu nombor satu. Nombor dua, uh, GLIC dan juga exporters ni, adakah mereka boleh diarahkan? And kalau dia diarahkan termasuklah kalau uh, adakah EPF dianggap sebagai GLIC? Yep, EPF adalah okay. GLIC. Okay, so as we know that EPF mendapat banyak keuntungan uh, untuk para pelabur atau pencarum dia melalui investment dia dari overseas. Kalau tak salah lah, uh, about 30% of dia punya asset ada overseas, ada di luar negara. Tetapi keuntungan daripada lebih 50% daripada eh. asset ni adalah 50% lebih lah tak ingat 52 yep. ke 58% which is a huge chunk lah you cuma ada 30% tapi, tapi dapat bagi kotongan uh, semangat 50% betul uh, so adakah ini akan mengganggu um, ataupun macam mana ya uh, kan pulangan yang boleh diterima oleh EPF dan secara langsungnya uh, kuranglah dividen EPF untuk tahun-tahun akan datang Okay, saya sentuh soal reserve tu dulu eh. memang betul hmm. every time kalau kita bank negara buat uh, intervention dekat forex ni reserve akan jatuh so the last time reserve kalau tak salah saya kita punya reserve position adalah 115 bilion eh. itu sebelum US dollar, US dollar. itu sebelum hmm. dia umumkan yang dia buat intervention tu jadi hmm. selepas ni kita expect lah dia punya reserve dia akan jatuh akan hmm. tetapi Faiz eh bila kita punya reserve jatuh ni dia ada macam Faiz cakap lah dia ada apa ni kesan psikologi sikit lah sama ada spekulator akan short ringgit ataupun tidak kan tapi mm -hmm. kalau kita tengok eh pada tahun 2022 pada sekitar November if I'm not mistaken kita buat intervention yang saya rasa paling besar lah <laughs> yang kita pernah mm -hmm. buat iaitu kita uh, beli lebih banyak ringgit ya eh, dalam market ni sehingga kita punya reserve tu hampir jatuh di bawah 100 bilion. itu pada hmm. November uh, 2022. Tapi selepas tu kita tengok reserve kita mampu naik balik lah. Uh, jadi sebenarnya memang betul uh, reserve ni dia akan memberikan kesan psikologi lah. Maksudnya kalaulah spekulator nampak kita punya reserve tu dia menyusut, menyusut, menyusut ada kemungkinan dia akan melaksanakan spekulatif attack ataupun short the ringgit lah. Tapi dalam keadaan sekarang ni, dia tak sama macam keadaan tahun 1997-1998. Sebab 1997-1998 tu memang dia berlaku spekulatif attack. Spekulatif attack ni, dia kalau satu dua hedge funds yang attack kita tak ada masalah. Tapi kalau dia bergerak secara herd, maksudnya dia bergerak secara berkumpulan, dia dia, dia attack sesuatu currency tu, currency tu boleh jatuh. Tapi kadang hmm. sekarang ni tak berlaku macam tu. Dia sekarang ni tak berlaku speculative attack, Hurt ni tidak berlaku. Jadi apa yang berlaku sekarang ni adalah investors dia lebih tengok mana satu matawang yang agak vulnerable yang memberi yang terkesan dengan kenaikan kadar faedah US yang tinggi ni dekat situlah hmm. dia akan ambil peluang. Jadi bila bank negara dia intervene Of course dia memerlukan kos daripada bank negara lah. Tapi at the same time, dia sebenarnya stop trend kejatuhan ni. Sebab, kalau lah investor tahu eh. Macam saya tahu lah. Saya tahu uh, ringgit akan terus jatuh je. Saya, saya dah nampak baca trend line tu kan. Saya akan short ringgit. Tapi bank negara dia stop trend tu. Dan hopefully lah lepas ni kita boleh baiki. Kalau kita boleh baiki kita punya export. Dan lagi satu, kalau betullah US dapat turunkan dia punya kadar faedah. So... Itu akan memberikan ringgit sedikit ruang lah untuk bernafas Dan lagi satu hmm. macam Faiz cakap lah Macam JLC, JLC ni Of course kalau kita tengok memang dia orang punya keuntungan akan terkesan Daripada keadaan ni Tapi dalam kita tahu lah macam saya cakap Kita cakap tadi dia ada conundrum Macam yelah kalau dia tak Kalau dah sampai 4.80 Bank negara tak intervene Tak buat sesuatu kita punya exporters akan terkesan teruk ah oh, sebab exporters kita ni banyak export banyak import buat masuk raw materials daripada luar dan lagi mm -hmm. satu kita punya alliance pun faiz dia beli minyak dengan USD tapi hasil dia dalam ringgit kan mm -hmm. so dia tak dia macam mana pun alliance kita akan terjejas dengan sangat teruk jadi ada certain point tu di mana bank negara tak ada pilihan memang dia kena buat intervention juga walaupun ada lah, tapi kita tak boleh nak expect benda yang dia buat tu akan sentiasa perfect tak. Dia akan ada sentiasa uh, risk dan juga certain things yang dia boleh dapat dan certain things yang dia boleh lepaskan lah, yang dia kena lepaskan lah. Okay. Uh, Nazrin nak tanya lah, um, so kalau sekarang ni kita pay OPR ni maintain at 3%, tetapi okay. kita pay ringgit ni... Uh, semakin kukuh lah uh, based on apa yang Najib cakap tadi ada sebab-sebab dia so adakah OPR dan nilai mata wang ni ada dia punya apa relationship uh, OPR memang memberikan kesan kepada mata wang tapi kita kena faham bank negara punya policy monetary policy dia tak target OPR untuk exchange rate tak dia tak buat macam tu dia punya policy memang jelas dia gunakan OPR tu target untuk turunkan inflasi ke paras yang rendah ataupun paras yang stabil lah so uh -huh. for whatever reasons dia tak kalau kata kita tengok ah uh, ringgit jatuh kita expect bank negara akan naikkan OPR tu semata-mata untuk memperbaiki nilai ringgit itu tak akan berlakulah uh -huh. sebaliknya dia akan gunakan kaedah lain macam kita bincang tadi iaitu intervention atau repatriation of jlic earnings dia akan gunakan method dan juga kaedah macam itulah. Tapi, secara tak langsung, perubahan dalam OPR ni, walaupun dia tidak digunakan sebagai alat khusus oleh bank negara untuk mengawal kadar faedah, tetapi secara tak langsung, dia still boleh mempengaruhi kita punya kadar tukaran lah. Sebab, kalaulah kita punya OPR naik, of course lah kita punya... Uh, interest akan menjadi lebih atraktif Dari kaca mata pelabur luar kan Jadi pelabur diorang bang, akan yes. masukkan lah Duit kesini Secara tak langsung Tapi bank negara takkan gunakan kaedah macam tu Dan uh, Saya tak tahulah Sejak tahun 1997-98 Dia dah tak gunakan kaedah macam tu Kalau Fais ingat Masa 1997-98 tu Ada satu ketika kita uh, Punya interest rate tu melambung tinggi Melambung tinggi <laughs> kan? yes. uh, uh. Lepas tu kita dah, dah tak gunakan kaedah macam tu I think bank negara dah revise balik dia orang punya monetary policy dan sekarang ni khusus kita nampak bahawa dia gunakan monetary policy itu memang untuk kawal inflasi sahaja. Hmm, untuk untuk yang tahun 1997 tu kalau ada yang tak tahu ataupun belum lahir lagi lah tapi ya. tak salah untuk tahu kan history kan uh, kalau tak salah lah uh, interest rate boleh sampai interest rate untuk rumah ya boleh sampai ke 12-13% oh. uh, depending on you punya package lah tapi sebab itulah uh, Islamic Financing dekat Malaysia ni Dia ada capping, dia ada limit kan dia punya kadar pinjaman Dia kalau tak salah tengok lah you punya current rate berapa Tapi limit dia adalah 11% So very unlikely for it to reach sampai 11% Tapi dalam Islamic Financing ni Kita kena tahu, kita kena ada kepastian Berapakah maximum amount profit yang akan dikenakan against kita Maknanya profit tu pergi kat bank lah Kadar keuntungan dia So, dikata paling tinggi pun 11%. Tetapi bank Islamic financing tu dia boleh decide untuk bagi pulangan uh, uh, boleh decide untuk bagi kadar pinjaman yang rendah lah. Ah uh, hmm. yalah memang kita boleh charge you 11% tapi kita hmm. nak bagi nak charge you 4% saja. Uh, so sepanjang kita bayar ni selagi kadar pinjaman OPR ni masih rendah ah uh, dan kita pun bayar 4% saja. Kalau OPR naik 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 let's say lah naik sampai 11 12%. You punya kadar pinjaman cap at 11% juga. Tak ada hmm. lebih daripada itu. Tapi conventional financing, uh, conventional loan tak ada eh. Feature ni. And just one more thing lah. Cakap pasal OPR ni eh. Okay. Untuk pembeli-pembeli rumah yang sekarang eh. Untuk residential home, untuk untuk consumer eh. Punya pinjaman. Uh, OPR dan SBR. Standardized base rate untuk semua bank. Sama sekarang ni. Sama. Hmm. So hmm. maknanya kalau OPR is 3%. SBR 3%. Hmm. Kalau OPR naik malam ni juga atau malam semalam eh. Jadi ya. 3.25%. SBR pun hmm. akan naik immediately 3.25%. Sebab apa eh Nazri? Hmm. So tadi Nazri, Nazri ada kata depending on the bank. Yes memang. Hmm. Uh, sebelum pakai SBR ni hmm. uh, bank pakai this thing called B BR. BR is base rate. SBR Based is standardised okay. base rate. So okay. BR ni tak, tak, tak standardised between one bank to another. So hmm. I bagi contoh lah. Uh, maybe Maybank punya BR is 3%. Okay nice. Uh, tapi Bank lain, maybe 3.8%. Hmm. Bank lain dari satu, maybe 4.2%. So, and then kadang-kadang bila OPR naik uh, ataupun OPR turun, uh, as per announced by the Monetary Policy Committee ataupun Bank Negara, bank-bank semua ni dia boleh decide tau, uh, aku tak nak naik dululah. Aa, Adap, betul, aku tak nak turun dululah, betul, betul, aku turun betul, bulan depan. Serah dia je. Dia, <laughs> uh, and then betul. ada case, ada bank, hmm. Bank Negara tak naik, tak turun OPR tu hmm. sebab belum hmm. masa lagi. Bank-bank ni, dia dah Naikkan. Tak naikkan. Kau semua satu patis. Ikut suka dia. so <laughs> macam band negara ni ada function dia adalah untuk jadi orang tengah lah I think between consumer dengan industry player. I think. Hmm. So consumer ni nak nak kata tak bijak tu tidak lah. Tapi consumer ni ada banyak jenis daripada yang paling pandai dengan yang paling tak pandai. So mereka ni tak boleh di-expect untuk tahu uh, tahu menahulah tentang dia kata pinjaman sampai lah boleh ada perubahan-perubahan apa BR ni kan by 2 3 bank ni so bank negara nampak okey rupanya bank ni nakal juga so hmm. dia kata lepas ni semua bank untuk new loans eh untuk new financing kena pakai SBR which okay. is an exact copy of OPR pada mana-mana hmm. waktu dia dia start ubah ni bila faiz ingat tak eh uh, i think it was last year i think was last year baru jelah Kalau bukan last it It's quite recent it's it's eh, tajap Last year or two years ago, I tak ingat, I ada buat content pasal benda ni, and I was happy lah, I was happy that benda ni berubah, sebab, let's say you as a consumer, all you have to know, about perubahan kadar pinjaman you, adalah you follow OPR. Kalau OPR ada naik, you kena tahu lah, you punya, kadar pinjaman semua akan naik lah. Tak ada bank ni tak naik, bank ni naik, tak ada, tak ada. Tapi untuk perjaman baru je. Apa dia? Asas dia macam tu lah, kalau OPR naik, asas dia yes. Tapi, tapi ini untuk pinjaman baru saja. eh, dan pembiayaan hmm. baru saja. Kalau you ada hmm. pinjaman yang menggunakan BR, ya, you tengok letter of order, dia tulis BR, uh, yang ini tak applicable to you. Yang ini, you pay BR tu masih up to the bank punya uh, discretion. Sama juga dengan kalau you ada pinjaman yang jauh lebih lama lagi, pakai BLR ataupun BFR, Base Lending Rate ataupun Base Financing Rate, uh, memang dia akan ikut bank tu punya, ikut suka dia sahajalah. Okay, hmm. Nazri, uh, hmm. nak tanya. So, uh, kalau kita sebagai pengguna, eh, okay, Uh, perlu risau ke kalau ringgit ni terus jatuh ataupun terus naik nilai I mean jatuh kita bimbang tapi naik you know ringgit makin naik adakah any concern yang kita perlu ada oh maksudnya ringgit uh, semakin naik, nilai dia semakin tinggi lah maksudnya macam tu betul jenis Okay, uh, dia uh, sebelum tu saya cerita sikit lah uh, kesan psikologi eh, bila ringgit jatuh lah <laughs> kan. Ha. Kalau kita tengok kan Faiz dekat social media ni bila ringgit dah pergi kepada 4.8, woi macam riuh, macam bumbung nak runtuh ke Faiz? <laughs> so hmm. kita tengok bahawa uh, dia ada kesan psikologi lah. Suka atau tidak dia akan ada kesan psikologi kepada kita semualah maksudnya ada certain-certain things tu yang mungkin kita risaulah bila ringgit makin jatuh. So, orang pun akan tertanya, eh, ekonomi kita ni sebenarnya okey ke tak eh? Uh, so, mm -hmm. menyebabkan adakah kita ni sebenarnya dalam krisis ataupun tak ni eh, bila ringgit kita mm -hmm. jatuh. So, dia ada, kita tak boleh nafikan lah, ada kesan psikologi kepada rakyat ataupun kepada orang biasa. Okay. Pertama sekali saya explain lah, apa akan jadi kalau kata ringgit ni dia semakin jatuh eh, sebelum saya pergi ringgit semakin kuat. Kalau ringgit semakin jatuh, dia kesan kepada rakyat marhaina kepada konsumen biasa kita boleh expect bahawa kebanyakan barangan import kita akan menjadi lebih mahal dan kita tahu lah bahawa kebanyakan barang import kita masih lagi barangan makanan. Jadi kalau barang keperluan jadi kalau kata kita punya ringgit jatuh kita boleh expect lah harga barang-barang keperluan dan juga makanan ni akan menjadi lebih tinggi lah dan juga lebih mahal. Barang-barang komputer semua makin tinggi lah Makin ini. tinggi Ya betul Tapi kalau kata ringgit tu semakin kukuh Dia semakin strong dekat pasaran Dia dari segi kesan dia Dari segi psikologi Mungkin kita tengok Eh ekonomi kita bagus ni Ekonomi kita kuat ni Sebab tu ringgit jatuh Tapi tak semestinya dia memberikan kesan baik juga Faiz kepada hmm. negara kita Sebab contohnya kalau kita tengok Dari segi tourism ah tourism kan Uh, orang yang Tourism nak datang melancung negara kita Kalau ringgit strong Dia akan jadi lebih mahal Sebenarnya uh, Jadi mm -hmm. Itu adalah keadaan Tapi ialah macam Tahun 2023 Walaupun Orang cakap Tahun 2023 tu Ringgit jatuh Tapi apa jadi pada Kita punya tourism sector Tourism sector tak naik tu, Tapi ramai orang Tak Tak perasan benda ni Faiz Tahun 2023 Tahu tak Bahawa kita punya Tourism eh Turis yang datang ke Malaysia ni Adalah yang tertinggi Sekali dekat Asia Tenggara <laughs> Walaupun, berdiri, ya? ha, ha, walaupun kita tak war-warkan benda ni Tapi actually it's true Yang kita sebenarnya dah beat Thailand lah Pada tahun 2023 tu Jadi kalau kata ringgit kita kukuh Yes maybe, maybe lah kita rasa agak happy Tapi sebenarnya ada sektor-sektor yang terkesan jugalah Contohnya pelancongan Dan lagi satu Kita punya barang-barang ekspor kita pun Akan menjadi lebih mahal juga ha, Maksudnya hmm. Uh, exporters kita dia dulu kalau dia boleh jual dengan harga yang lebih murah if kalau raw materials tu dia source daripada locals lah kalau dia bawa, bawa masuk daripada luar mungkin dia terpaksa jual mahal jugalah tapi hmm. kalau kata ringgit dia semakin strong jadi exporters kita pun dia punya harga in terms of dia punya pricing tu mungkin kurang kompetitif lah Faiz tapi Nazri ya? apa yang dia cakap ni dari segi kalau ringgit jatuh uh, pelancong semua masuk uh, for orang mahal ya yang tak ada bisnes pun dalam industri pelancongan, to be frank, dia tak rasa apa-apa sangat pun. Maybe ekonomi secara general akan baik, tapi ekonomi pun, to them lah, tak adalah naik sangat. Tapi yeah. yang dia rasa, eh, adalah barang makin mahal. Uh, terutama sekali, barang-barang yang memang kena full imported. Contohnya, barang-barang elektronik. Okay? Yeah. Kalau nak beli komputer ke, kan kita import benda semua tu. So, yeah. benda tu makin-makin mahal. Tengok benda paling mudah, iPhone. Kadang-kadang kat sana, kat US tak naik pun harga. Tapi because of apa, apa ringgit jatuh, barang-barang semua tu naik. Itu bukan barang keperluan, saya faham. Tapi barang yang dibeli oleh rakyat, rakyat biasa. Yeah. So, ringgit jatuh ni, in my opinion, maybe dari segi ekonomi, dia membantu dari segi pelancongan macam Najib cakap. Tapi secara untuk rakyat ni, kalau ringgit naik, wah, lagi senang. I sebagai pengguna, nak beli apa-apa, nak beli hard disk ke, nak beli RAM ke, hmm. nak beli TV ke. Uh, or even nak melancongkan luar negara Sebab uh. I see this as my own Personal viewpoint Bukan saya lah uh, Maybe orang lain jugalah uh, Bila ringgit jatuh macam ni Bila ringgit naik macam ni So we uh. prefer ringgit naik Adakah any ad, Adakah my view ni terlalu selfish Ataupun uh, Adakah propaganda eh, Ringgit jatuh ni baik ni Adalah benar Like, like memang adakah Yelah dah ringgit jatuh dia pun cakap ah, Ringgit jatuh tak ada sangat sebenarnya oh. Because in my opinion Kalau kita tengok negara jiran eh, Dia punya mata wang yang tinggi GDP per capita dia 71, 72 ribu per uh, US dollar per per, per persen lah eh hmm. berbanding dengan Malaysia 11,000 12,000 rasa macam sedih sebenarnya hmm. so ringgit jatuh ke naik ke in my opinion lebih baik ringgit naik uh, dan kita sebagai pengguna boleh kuatkan kita punya kuasa membeli what do you think hmm. Nazrin? Uh, secara overallnya saya bersetujulah sebab uh, kalau kita tengok kalau kita adalah tak betul kalau kita kata oh ringgit kalau jatuh macam mana pun kita tak perlu risau pada tu sebenarnya tak betul lah sebab apa kalau lah kita gunakan pandangan yang sama then masa kemerdekaan ekonomi 1978 tu kenapa kita ikat pula ringgit tu kan jadi betul. sebenarnya kalau kata ringgit tu terlalu teruk jatuh pun Ataupun dia punya kejatuhan tu terlalu laju Kejatuhan dalam mata wang ni Dari segi kadar tukaran tak apa Faiz Tak ada masalah hmm. Tapi Dia tak boleh jatuh terlalu laju Sebab kalau dia jatuh terlalu laju Dia akan memberikan satu kesan kejutan lah Kepada paras harga dan juga inflasi kita Jadi Kalau kita tengok eh Dari segi uh, bank negara punya polisi lah eh Dia punya intervention policy dan sebagainya Dia kita perhatikan betul-betul Dia hanya akan campur tangan Kalau dia nampak berlaku perubahan ataupun volatility dalam ringgit tu terlalu pantas. Ah ha, dekat situ mm -hmm. dia akan campur tanganlah. Kalau tak dia biarkan aje. Dia tak akan campur tangan pun. Ha, mm -hmm. jadi kalau lah kita nak saya saya setujulah kalau kita kata ringgit tu tidak boleh dibiarkan jatuh terlalu teruk sangat. Tapi kalau dia jatuh secara berkadas dalam jangka masa panjang itu sebenarnya tak begitu memberikan kesan sangat Faiz. Okay so which is what happened lah Untuk tahun 2023 Dan sekarang ni Intervention pun dah ada Hopefully yeah. it is for the best Okay uh, going gonna take a break sekejap Right uh, Untuk masuk ke next topic Next topic yang kita akan cakap adalah Isu-isu scam Scam Yang berkenaan <laughs> <Pasal> dengan Pelabur <laughs> Duit hilang eh Duit hilang Tabu haji Ah, uh, Duit hilang yeah. <laughs> Tapi bila cakap pasal scam ni Bukan tabuh haji yang Kena tabuh haji okay. Ini dia keluar berita sebab ini adalah isu yang terkini tetapi hmm. ada je isu-isu uh, duit hilang daripada bank dan to be frank uh, kita boleh kupaskan isu ini dari segi adakah institusi kewangan ini uh, bersalah 100% ataupun adakah para pengguna pun ada uh, share dalam silap-silap mereka sendiri lah ok tak apa kita akan check selepas okay. kita kembali take care kita kembali alright Okay, selamat kembali lagi ke FNM Podcast Sambungan, ya. Uh, so, tadi kita ada ambil took a quick break. Uh, now, sekarang ni kita nak cerita pasal our next topic. Pasal apa ni, Nasri? Okay, ni pasal kisah scam juga. <laughs> ada seorang uh, former senior civil servant ni, dia tiba-tiba hilang duit faiz daripada dia punya akaun tabung haji. Tabung haji, ya. Eh? Okay. Hmm, jadi, uh, okay. Okay. Uh, dia hilang duit ni Faiz, tiba-tiba ni. Apa cerita ni? Dia depositor macam ni, dia lebih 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 yang menyayat hati lah ataupun menjedihkan sikit ni dia adalah seorang warga tua, uh, Faiz. Apa cerita ni? Okey. So, what? Kalau warga muda tak minat f <laughs> Orang muda pun nak pakai duit kan? Kalau hilang yeah. duit pun sedih jugalah. Tapi, uh, naturally, I uh, I cerita background sikit lah. Tapi, before I cerita background, I nak ceritakan uh, secara awal lah ni. I bagi tahu siap-siap yang sebenarnya ini adalah a mistake lah. Misunderstanding from her part. Okay, from her part. Which I think macam sedih jugalah sebab benda ni diviralkan. Okay. Uh, dia cerita macam ni. So... Uh, yang yang hilang duit ni memang bagi tua dia hilang RM30000 tapi dia bukan hilang selepuk macam itu uh, bila tengok, tengok balik dia hilang daripada bulan Mac 2018 secara berfasa ha, lah, eh duit dia keluar berfasa <laughs> ha. sampailah tahun uh, uh, sampai lah 2020 so, ada 6 ataupun 7 transaction Faizan transactions hmm. and then basically the transaction tu adalah daripada atm withdrawals kalau kalau saya cerita kalau scammer eh <laughs> okay. Kalau kalau scammer RM30000 excess RM30000 saya tak akan keluarkan saya kata uh, I akan keluarkan sikit-sikit tapi dalam jangka masa yang pendek supaya kita boleh drain terus duit tu tak adalah nak tunggu sampai uh, 30 sampai 5 tahun sampai 2018 sampai 2020 hmm. tidak lah kot so uh, apa yang tabung haji fund out and whatever tabung haji bagi tahu ni dia clarify ni kita boleh ambil it at, uh, bukan nak kata secara mutlak lah tetapi dia punya brand communication tak akan tak akan menyeleweng cita ni lah. Sebab dia kena hati-hati jugalah kan. Dia dah buat hmm. investigation. Turns hmm. out lah. Turns out. Uh, what she did was. Dia keluarkan duit tu. Daripada tabung haji. Masuk ke dalam account dia sendiri. And. Hmm. And. I faham kenapa dia confused. Okay. You bayangkan eh. You seorang yang tua. Okay. In general eh. In general. Bukan, bukan stereotype eh. Tapi in general. Orang tua ni. Dari segi uh, teknologi ni. Maybe kurang fahamlah secara menyeluruh. So, dia ingat duit dalam ATM tu, ini IP teori lah, dia ingat duit dalam ATM tu, semua duit ATM tu adalah duit dalam bank, bukan duit dalam tabung haji. Okay. Tapi, do you know, Nazri tahu tak, uh, tabung haji ni boleh link kepada bank. Do you know that? Mm. Yep. Okay, tapi sama macam ASB, uh, ASNB punya fund tu, ASB 1, 2, 3, aslinya boleh link ke bank juga. Okay. Tetapi, untuk masuk je untuk masuk je duit tu. You nak masukkan duit daripada Maybank ke, daripada CMB, boleh tak ada masalah. Nak keluar duit, you kena request daripada ASMB itself. Bukan request daripada bank kalau tak salah. Tapi tak okay. apa tak eh. Tak hmm. apa tak. You boleh masukkan duit dan you boleh keluarkan duit direct daripada ATM bank-bank tersebut. Tapi ada empat bank je kalau tak salah. Maybank Islamic, CMB Islamic, Bank Islam dan Bank Rakyat. Ah, okay? ah, jom, jom, Faiz, Apa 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 logiknya tabung haji buat macam tu? ha. <laughs> uh. Sebab Okay, tapi terpaji dengan ASB ini okay. uh, atau ASNB dia ada dua mandate yang berbeza sikit lah. Okay. Uh, AS, ASB ini sebenarnya dia nak, nak jaga duit orang berbincang, dia nak suruh orang menyimpan. Menyimpan. And then bila okay. nak masuk, okey Kalau hmm. saya logiknya, kalau nak masuk duit daripada Maybank, hmm. tu mahu ASB. Boleh hmm. masuk. Selamba je kalau nak masuk RM20,000 ke RM30,000 ke boleh. Itu up to hmm. the limit of the bank lah. Transaction limit okay. eh. Okay. Tapi kenapa tak boleh? Keluarkan. Patutnya hmm. boleh je sistem yang sama. Okay. Uh, tapi okay. ASMB kata tak boleh. Kalau nak keluarkan, kita akan susahkan sikit. Susahkan sikit. So, <laughs> okay. Betul. You tak boleh keluar online. You kena okay. pergi ke bank untuk keluarkan. Ataupun you kena pergi ke pejabat ASMB staff. Tapi tahfud hmm. haji ni lain sikit. Tapi purpose dia. Dia adalah simpanan uh, untuk pergi haji patutnya. Dan... Nombor dua, simpanan untuk orang Islam lah. Sebab zaman dulu, zaman waktu tamu haji start, uh, rasanya tak ada bank-bank Islam ni. So, okay. kita nak simpan duit dekat pergi haji. Nak, ya, nak simpan duit, boleh simpan, kadang nak keluar lah kan sebab nak kahwin ke, nak beli barang ke. So, um, uh, tapi zaman dulu tak ada yang Islamik punya finances, nak pergi haji tapi nak kena simpan dalam bank. Bank kan, you know, bank konvensional kan ada involvement dalam bentuk riba. Okay, itu kita jelasnya nyata uh, So, sama sekali ni lah islamic financing yang itu uh, syariah compliant. Uh, beyond this, saya tak nak discuss eh. Kalau nak discuss, kau pergi jumpa mufti. It's okay. <laughs> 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 beyond the purview of this discussion. Okay. Tapi, that's the purpose of tawar haji. kan tempat orang Islam letak duit. So, bila nak letak duit, tak bolehlah tidak menghalang untuk kau keluar. Okay. So, sebab tu dia ada link lah dengan uh, empat bank yang cakap tadi. Maybank Islamic, hmm. CIMB islamic, islamic, Bank Islam dan juga Bank Rakyat. So, oh. Boleh keluar dan masuk Dan untuk memudahkan lagi Untuk keluar dan masuk ni Dalam sistem ATM Kalau tak salah Bank rakyat ada Maybank pun ada juga Maybank Islamic Memang dia Boleh keluar dan masukkan duit Straight daripada ATM tu So ialah Letak duit dalam uh, Tabung Haji One of the advantage Is dapat pulangan lah 3.1% Untuk tahun lepas Untuk 2 tahun lepas Which is nice lah Kalau letak duit dalam savings bank Berapa kau dapat? 0.2%. Hmm. hmm. So, dia dapat 3.1% is nice. Tetapi, ada liquidity. So, tadi Nazir tanya, kenapa dia buat macam tu? Sebab, hmm. kita savings ni, kita nak ada liquidity. Lah, kadang, -kadang nak pakai, nak beli barang, nak pergi, nak, nak berniaga ke apa ke. Hmm. Uh, kena dibenarkan untuk kita keluarkan duit tu. Dan paling senang, is keluar daripada ATM. So, nak jadikan cerita, based on apa yang baca, uh, so, uh, warga emas ni, maybe lah, dia tak boleh nak bezakan duit dia dalam tabung haji, yang dia nampak dalam ATM tu... Dengan duit yang betul-betul dalam tabung haji... So dia duk keluarkan... For the past few years... Sebagai duit ATM... Hmm. Dia ingatkan tu duit bank dia... Hmm. Tetapi... Um, duit dalam tabung haji tu pula... Dia dia tengok tu bila nak check... Eh dah hilang lah duit tu... Uh, so <laughs> macam mana ni... This is what I think lah... This is what I think happened... Based on hmm. apa yang tabung haji themselves cakap... Uh, duit tu sebenarnya warga emas ni... Transferkan daripada tabung haji... Akaun tabung haji dia... Ke bank dia sendiri Okay Beyond that Tabung Haji tak nak check lah Sebab Perview Tabung Haji adalah Duit ni pergi mana uh, So dia tengok Oh betul lah duit ni Pergi masuk ke Bank account dia sendiri And then hmm. It's a single It's a two transaction sebenarnya Tapi nampak macam satu So daripada Tabung Haji Pergi ke bank uh, Warga emas And then immediately Daripada bank warga emas tu Terus keluar Daripada ATM ATM dia uh, hmm. So bagi dia Nampak macam satu transaction uh, tu yang dia kata Duit tu Aku withdraw daripada uh, Bank aku bukan dapat tabung haji tapi tabung haji yang hilang. Ceritanya macam itulah sebenarnya. Nazmi. Jadi <laughs> jadi seorang seseorang tu yang link account dia punya pengajaran dekat sini lah, Faiz eh. Sesiapa so, ha. sahaja anda semua yang link anda punya account dengan tabung haji tu, anda kena betul-betul lah pasal benda ni kan. Anda kena tahu anda punya dana tu sebenarnya duit tu keluar daripada mana. <laughs> Adakah anda betul? keluar daripada savings account anda betul-betul? ataupun sebenarnya anda keluarkan daripada savings tabung haji tu uh, <laughs> kalau no, anda... Know, kalau, hmm. kalau, kalau kalau you tengok dekat ATM tu hmm. eh you hmm. nak keluarkan duit tabung haji memang you kena tekan pengurusan tabung haji different bank akan ada different Uh, menu manual lah tapi memang dia tulis uh, pengurusan, pengurusan tabung haji, haji. untuk deposit atau nak keluar so hmm. kalau dah tekan pengurusan tabung haji nak keluarkan duit daripada akaun tabung haji maknanya duit tu hmm. keluar daripada akaun tabung haji lah bukan keluar daripada service so, account so, kita so basically takkan dia tak tahu Faiz kalau macam tu <laughs> <laughs> dia macam ni lah dia macam ni lah um, kita tak nak tuduh ya yeah, lain lah, okay, lah tapi lah. tapi the reality is that lah okay. tabung <laughs> haji cakap macam ni dia keluarkan masuk dalam bank account dia sendiri okay. so uh, so So the The truth dekat mana sekarang ni? Okay, hmm. okay. Kalau betul lah. The truth is silap tu ada dekat dia. Okay. If I were her eh. Sebab benda-benda macam ni memang menyusahkan uh, apa? Uh, tabung haji lah. Ataupun any lah. Institusi-institusi any, any. Okay. macam tabung okay. haji. Contohnya EPF ke. Eh kenapa duit aku hilang? Hmm. Entah-entah kau yang keluarkan sendiri. Tapi kau tak tak perasan. So okay. tak baik tau. Kita macam menuduh uh, all this institusi. Aku bukan nak backup up Tetapi fakta ni macam itulah. Tabung haji kata tak ada apa-apa pun sebenarnya tetapi yang yang viralkan isu ni media sekali lah eh sebab uh, warga masing-masing kalau tak saya dah buat laporan polis so dia dah viralkan isu ni dia dah membuatkan orang sangsi dengan institusi-institusi ada persepsi institusi negatif macam ini. lah terhadap tamu yes, uh, Haji Which yeah. Itu tak baik lah kan Okay yeah, kita dah. faham uh, hmm. Bank punya isu Yang sebelum ni Scam-scam ni Memang ada sebelum ni Pasal phishing ke apa ke, Itu pun boleh diargue. argue eh, Itu adalah uh, Sendiri yang Tekan Sendiri yang terpedaya kan Bukannya bank Tetapi okay fine Bank pun dah tingkatkan Dia punya apa? Dia punya uh, Security lah Macam sekarang ni Kalau Nak register a new phone eh, New phone untuk You punya mobile banking You kena tunggu 12 jam you tak boleh terus SMS, terus boleh pakai. Adalah sebab dia macam itu, dia kasi buffer period lah. Mana tahu, uh, kita punya kad hilang ke, atau kita punya phone hilang ke, lepas tu tiba-tiba, ada -tiba, uh, orang pergi register mobile banking baru kat uh, hmm. phone lain lah. So, bank hmm. buat that kind of feature lah. Tapi, hmm. in this situation, yang salah tu, maybe maybe lah, maybe warga mas ni. Hmm. Sepatutnya dia kena apologize lah. Hmm. Kena buat statement, kata maybe memang, memang saya, maybe kalau kalau betul, dia yang salah lah Sebab hmm. Tabung Haji kata macam ni Warga emas ni Apa yang saya dengar Based on media lah Belum ada apa-apa lagi lah Nazri Kalaulah orang tak baca Statement daripada Tabung Haji tu And then orang ha. Baca statement daripada Makcik ni sahaja kan <laughs> Jadi Secara yes. automatik eh Orang akan ada Persepsi yang negatif Kalau orang simpan duit Dalam Tabung Haji Eh Aku dah daripada Aku tidur Lena malam Jadi aku dah Tak jadi tidur lena malam lah Ni Faiz <laughs> Betul um, Sebenarnya kal- Tabung Haji takkanlah nak Meyaman dia Tak adalah kan Yalah. Tapi Tapi sekarang ni Isu Isu trust ni memang uh, it's a, is a concerning issue lah Kepada betul institusi lah. macam ini kan uh, Tapi Tak adalah Tak ada kita hmm. Nak menuduh orang tanpa cek betul-betul sebab Kalau kita tengok balik eh The last transaction was in 2020 hmm. Sekarang dah 2024 yeah. book. Anak-anak dia tak ada ke macam nak check ke Mak, mak betul ke Tiba-tiba uh, hilang ni hmm. Cuba tengok Cuba tengok buka transaction balik Buka transaction balik tengok uh, Duit tu pergi mana So benda semua ni kita, kita boleh nampak Tapi Yalah to be honest I pun tak tahulah Apa berlaku kat belah uh, Warga Mas ni berman, uh, apa? Support dia yang dapat ke Ha, isu ni pun dah lama Tapi masih ma Sekarang baru nak viral Macam mana ni Aku tak faham Ataupun maybe The ATM Maybe, maybe isu ni Dia baru find out Maybe let me just check eh. um, Okay ATM tu memang lah Withdrawal daripada uh, Daripada 2018 sampai 2020 uh, Tapi maybe uh, Beliau baru sedarlah Benda ini Baru-baru ini Ya yeah. hmm. Jadi tadi Faiz ada kata Ni mungkin Salah sendiri jadi macam mana kita nak bezakan scammer dengan Zara sendiri Faiz? Okay, uh, kalau kita dah terkena scam eh, <coughs> buat your own self investigation dululah. Kadang-kadang okay. kita kunci pun terlupa eh lah mana kunci aku eh. <laughs> Ataupun cemata eh, cemata eh. Kadang orang pakai cemata ni, Jadi, dia dia tengah pakai cemata tu dekat atas kepala dia. Faham? Okay. <laughs> Lupa. Tapi dia cari, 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 cari rupanya kat atas kepala je sebenarnya. Kita manusia, kita terbaik buat silap. Sebelum kita buat penuduhan besar eh, Uh, boleh nak buat police report tak ada masalah. Tapi sampai sampai itu ceklah, uh, check statement. Ke. Tapi cuma betul lah. Maybe the transaction happened many many years ago. So okay. untuk seorang ni nak buat investigation on her own susah lah. Boleh, boleh dia investigate. Cuma ATM kan mana kita ingat kita keluar apa sebelum-sebelum ni Ya ha. yeah, betul Itulah jadi, dia Jadi memang sebenarnya kita kena akui jugalah Faiz Bahawa dekat uh, banking ni Scam ni memang wujud ha. kan sebenarnya Betul-betul Jadi uh, Faiz lah sebagai seorang yang selalu cakap pasal kewangan ni Boleh tak hmm. explain pada kita punya audience kan Dalam bahasa hmm. mudah lah supaya orang faham hmm. kan cakap Orang tengok hmm. aja orang tahu ni <coughs> scam ha, Jadi boleh tak Faiz tolong explain How scams work sebenarnya boleh boleh uh, tapi before i nak jawab itu eh hmm. i tengok balik ni after that six more transfers from Tamu Haji to bank accounts were made in March 2018. I bagi tahu figure-figure yang dikeluarkan, RM5,000, RM5,000, RM4,000, RM3,500. Banyak, Banyak tu Faiz. Banyak tu satu hal. Tapi memang nombor bulat lah. Nombor macam yang kita yeah. akan keluarkan. Biasa keluarkan lah. Ha, ha, Itu Kalau macam seolah-olah dia keluarkan gaji bulanan tu no, Faiz. lebih kurang lah, lebih kurang. So basically, uh, pengeluaran dibuat ke atas account sendiri tapi tak sedar. Itu je lah. Dia misunderstanding. Tapi Tidak. I, ter I tekan kan eh, Kalau dah buat silap tu Patutnya kena bagi tahu Apologize lah Sorry uh, Apologize uh, Saya yang silap uh. <laughs> Sampai Tabung Haji yang nak kena Buat statement kesian Dia punya brand communications tu Okay, okay. Cakap pasal scam eh Scam yang ada memang banyak Kalau sana Terutama sekali Yang dapat SMS Okay dapat SMS Lepas tu ada link uh, Kalau tak salah MCMC -MC ada cakap Dekat dalam SMS ni Dah tak boleh letak link lagi tapi I masih dapat lagi sebenarnya tau. so ini isu ini isu kerajaan jugalah. Ha, dia kata nak buat tapi dia belum buat lagi. Okay, itu satu. Tapi kita pun kena buat due diligence lah. Uh, ingat tak zaman dulu mak bapak kita eh. Mak bapak kita selalu kata internet ramai orang jahat. Internet ramai orang jahat. Hati-hati sikit dengan strangers. Tapi sama hmm. sekarang ni yang selalu kena benda macam ni eh. Nazri. Hmm. Hmm. Orang tua ke orang muda? Hmm, Orang tua lah betul. kan hmm. So sebenarnya Kita patut Terima kita punya nasihat lah uh, hati hati lah Jangan mudah terpedaya Dengan SMS scam And then ada juga eh, Yang pergi download APK Yang ni kelakar uh, So Yang satu kes ni Di mana uh, Kononnya Boleh dapat Cleaning service Yang yang murah Okay So untuk dapatkan Cleaning service tu You kena download APK ni APK ni dia pergi share Dekat WhatsApp So you okay. pun pergi download The moment you download APK tu Kedalam IPA phone Android ni Uh, memang APK tu boleh take over you punya phone lah. Uh, contoh eh, contoh eh. Kalau dia nak request uh, TAC. Ya, kita pakai TAC kan. Okay. TAC tu patutnya kita pergi mata je. Benar nampak Tapi hmm. sebab ada APK tu, APK tu boleh baca the SMS punya uh, punya detail setelah termasuk the the, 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 apa? the TAC number tu lah. Dan dia boleh buat transaction tu. dan kadang dia buat benda ni malam-malam. Dia ambil sikit-sikit hmm. tapi dia buat banyak-banyak kali. Hmm. Uh, so Kita tak perasan lah benda ini, tu eh. Yes, and then kalau dalam bentuk link tu, link yang cakap tadi tu, ada phishing. So, dia akan kata alert. Alert anda ada transisi yang yang hmm. mencurigakan. Bagi dia, uh, dia sengaja ke... bagi orang panik lah. Bagi orang panik, yes. Uh, bagi orang panik. Lepas tu, tekan link ini. Uh, okay. Lepas tu letak link Maybank contohnya. Tapi, dia bukan Maybank.com. Dia, A eh, tu maybe lain sikit. So, you tekan benda tu, dia akan pergi ke website phishing. You letak username you, letak password you. Okay, fine. Uh, tak apa masuk you pun tutup apa ni kenapa down kot dia akan tulis down website down ok tak apa you tutup yeah. tapi hmm. that doesn't matter yang yang matters is that you pergi username dengan password tu orang lain dah tahu lepas tu uh, you pula pergi APK pergi download APK tu so dia boleh baca you punya text number so dia perlukan satu dua je dia dah kaya sebenarnya memang ramai orang akan brush it off tapi masalahnya ramai yang akan terpedaya hmm. Jadi jadi kalau kita yalah kita kena alert lah macam Faiz kata kan kalau ada WhatsApp-WhatsApp yang pelik-pelik yang you know membuatkan kita jadi panik ni semua kan most probably bahawa itu semua adalah scam lah betul Faiz. Betul macam uh, semalam kot ada dapat phone call dia kata uh, encik uh, ada hantar barang ke daripada Pening ke Sarawak menggunakan phone ni Yeah. Uh, I dah tahu lah tu scam. Tapi scam itu lah. I lah. So I tanya hmm. dia, uh, maybe ada, I tak tahu, I tak ada hantar Sebab dia nak cakap lah, ada barang-barang mencurigakan, okay, yeah. nanti dia akan panggil polis lah. Yeah, yeah. Dia akan takut-takutkan kita. Tapi hmm. I cakap je, I want ni scam kan. I bagi nasihat, awak sekian-sekian ni, bagi anak, isteri makan duit ni memang tak baik lah. Memang tak berkat lah hidup kan. Dia terus matikan. Dia sakit hati lah kalau betul-betul kan. Hmm. eh? tak ada, saya bukan scam. Apa ni, saya pun ni. Lah. scam lah kan, kita... Tegur dia sikit lah. Biar betul dia sedar lah. dia buat benda bukan hmm. bukan, kan. Saya memang suka layan panggilan-panggilan uh, scam ni Faiz sebab apa saya nak belajar. <laughs> sebab dia orang punya Faham. modus operandi, or dia orang akan sentiasa berubah-ubah tau. Lah. Macam hari Betul ni dia menyamar jadi banker, besok dia menyamar jadi or, uh, courier services. So kita kena tahulah. Jadi uh, modus operandi or dia orang ni biasanya memang dia orang akan cuba buatkan kita jadi panik sebab bila hmm. kita jadi panik, kita akan ikut apa yang dia orang suruh kita buat betul, standar tu, hmm, tapi okay. itu skam lah hmm. yep. jadi jadi Faiz, kita tadi cakap tadi lah tentang tabung haji kan, dan ialah kan kita kesian jugalah, tabung haji sekarang ni dia terpaksa eh, menahan daripada persepsi yang negatif macam ni, dan hmm. Faiz pun cakap tadi lah, sepatutnya makcik tu dia apologize lah, itu tindakan yang lebih bertanggungjawab lah jadi, takkanlah tabung haji nak biarkan keadaan ni terus berlaku Faiz, jadi adakah Uh, certain things yang Mereka boleh buat eh Untuk elakkan lagi lah Benda macam ni berlaku Sebab Kalau daripada apa yang Faiz cakap tadi tu There are possibilities Yang benda ni boleh berlaku lagi Pada masa akan datang Entahlah hmm hmm, hmm, hmm hmm Well uh, Before I jawab soalan tu I baca lagi artikel ni eh uh, So Warga Emas ni Membuat laporan pada December First December of last year So sekarang ni December, January, February Dah tiga bulan So Tabung Haji dah Bagi statement Baru-baru ni jugaklah. Um uh, So dia tak puas hati dia pergi viral lah kan Tapi tak Haji Bagi tahu lah kan jawapan dia uh, So number satu is Prompt response lah So any complaint made by any uh, Anyone Perlu dilayan Secepat mungkin I, I'm not saying that Tabah Haji tak layan I tak tahu lah Mana ada, Maybe ada layan okay? Tapi dia tak nak terima layanan tu ke uh, So dia Lepas buat persiapan tu Dia tak puas hati kan Dia kata no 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 no. Maybe Maybe lah eh so, dia pun pergi viral kan. Dia pergi ceritakan. Okay. So, communication is key. Nombor dua, also communication. Tapi put it this way. Kalau you nak buka akaun tabung haji, dekat bank. You akan buka dekat bank ni, typically. Sebab tabung haji punya branches tidaklah terlalu banyak. Okay? Tapi bank branches banyak. So setakat CMB, Maybank, Bank Islam dengan bank ini bersepah dia punya branch. So most people akan buka account tabung haji dia dekat agent-agent -agen bank ni. Okay? They call it agents lah. ASMB pun ada agent-agent. -agen, tabung haji pun ada agent-agent. -agen. Masalah dia is communication tu terputus sikit. Sebab produk ni adalah produk tabung haji. Tapi yang mempromotkan dia ataupun mengajak dia untuk buka adalah Uh, bankers uh, so bankers ni dah lah produk sendiri hmm. pun dah banyak so tabung haji perlu memainkan lebih banyak peranan ya, dalam bentuk information punya sharing uh, telling everyone uh, okay, uh, dari segi account ATM you ni ada bahagian tabung haji and then you boleh keluar masuk duit sebab ramai orang tak tahu eh, pasal benda-benda semua ni ramai orang tak tahu so pergi tukar benda tu make sure that you guys boleh apa pergi uh, make sure that semua benda ni boleh di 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 diurus ya lah, diuruskan lah dari segi penggunaan. So Yelah kan macam warga emas ni dia tak tahu pun dia tak tahu pun yang akaun tabu haji dia tu dah di dengan ATM dia. So walaupun dah tulis besar besar kan sudah ATM. Uh, so hmm. macam mana tu? So hmm. dari segi komunikasi tu dan education tu kena ada lah. Sebab kita tak nak lah benda-benda macam ni berlaku. Terutama sekali dengan orang-orang yang kurang arif dalam bentuk uh, apa teknologi. Benda ni benda yeah. simple je bagi kita sebab kita orang muda. Yeah. Tapi yep. bagi dia, yep. uh, maybe tak terlalu simple. Hmm. Dan, nanti kalau katalah uh, Tabung Haji Nak stop balik eh, Orang daripada Mudah keluarkan Nanti orang marah pula Betul lah Faiz <laughs> Betul <laughs> eh, uh, nanti tahu kan uh, Selalunya Kadang-kadang It takes only one person Untuk Ban kan The whole thing Untuk orang lain So Usahkan orang lain So Jika yep. satu orang complain hmm. This orang jadi masalah Aa, Tapi semua orang, orang lain mungkin. Tak boleh dapat <laughs> Orang lain kena So let's say lah Ada orang tu Dia kata okay Aku tak nak masuk duit dalam ISB Sebab aku rasa ISB ni Bukan 100% syarikat company dia, Aku rasa lah Sebab dia ada bank Dia kata Dia yeah. ada invest dalam bank uh, uh, Apa EPF lah Bukan boleh keluar masuk So EPF aku ada Tapi aku Duit, duit aku ada tiap-tiap bulan ni Ada RM2,000-RM3,000 nak saving ni Mana aku nak letak uh, So aku nak letak Dalam tabung haji lah uh, Just in case Kalau nak keluarkan pun boleh Tapi tengok-tengok Eh dah tak boleh keluarkan uh, Tak boleh lah macam gitu kan So tabu hmm. haji perlu Memainkan peranan Dalam bentuk communication and Education Untuk memastikan Yang Isu-isu ni Di address Waktu dia kecil lagi uh, Janganlah yeah. sampai Dia dah Terpaksa pergi ke Sok kabel Sebab I, I think lah Memang tabu haji ada address dia uh, pernah komunikasi dengan dia. Kau tinggi tu tak adalah. Tapi kalau isu ni dah sampai ke suara kabar kan dah susah. Ya, yeah, yeah, betul, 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 Bila jadi, ada, kan? jadi kesimpulannya tabung haji kena improve lah dari segi communication sebab saya setuju macam Faiz cakap tu sebenarnya ramai orang <laughs> lagi tak tahu pasal, pasal ni kan dan saya percaya ramai orang pun tak tahu dia boleh keluarkan duit dia directly daripada ATM duit tabung haji dia so ini hmm. adalah education ataupun communication yang mungkin kita rasa perlu diperbaiki oleh Tabung Haji lah pada masa akan datang. Betul. And just a shout out to Tabung Haji eh uh, untuk siapa yang belum lagi buka akaun Tabung Haji tapi plan nak pergi haji, pergilah buat sekarang. Uh, tak banyak sangat pun you kena letak. And then once dah letak tu, you dah boleh duduk dalam queue untuk pergi ke Haji, kita sebagai umat Islam ya. Eh, ni dah nak bulan puasa, lepas bulan puasa, ada ada apa ada ada fitri lepas tu ada yeah. ada ha kan. Yeah. Uh, so dah nak dekatlah setiap, setiap tahun mesti ada musim-musim haji tu. Tak ada ke terasa untuk pergi haji? Uh, tabung hajilah di on the only pathway lah for us sebab uh, sure you boleh ambil apa dipanggil lah uh, apa private tour tetapi queue tu memang tetap kena diberikan oleh tabung haji. So kalau boleh buat sekarang boleh buat. Uh, Nazri dah buat ke? Uh, saya ada Faiz. Alhamdulillah untuk satu family lah eh. Yep, yep. That's very good. Hmm, okay, uh, Faiz, anything else untuk kita punya tu ataupun kita sebenarnya sudah sampai ke penghujung uh, episode kita? Untuk kali ini. That should be it and alright. I'm, I'm glad lah kita dapat discuss pasal benda ni hari ni. Alright. See you guys untuk kita punya episod yang akan datang dan sementara tu jangan biasa, jangan lupalah macam biasa uh, komen ataupun like dan juga uh, follow kita dekat semua kita punya social media. Hmm. Uh, bulan ni kalau boleh eh, bulan Mac kita nak dapatkan 5000 subscribers dekat YouTube kita orang. Yep. So please share lah the content, the everything lah dengan kawan-kawan. Alright. Alright guys. And thank you very much. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Bye.